Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini maka seperti biasa sekali lagi kita sama-sama untuk mengisi masa ruang di antara maghrib dan isyak untuk kita isi dengan kuliah agama ataupun tazkirah agama untuk sebagai menambahkan ilmu yang kita sudah ada. Tapi malam ini kita tambah lagi dengan adanya kuliah-kuliah ini sebagai penambahan ilmu bagi kita. Moga-moga dapat memberi manfaat terutama kepada saya dan juga kepada hadirin sekalian yang mendengarnya. Ya, tambah ilmu kita, kemudian bertambah amal bakti kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertambah ilmu kita, maka susahlah kita ya terpengaruh dengan ujian-ujian ataupun dugaan-dugaan ataupun cubaan-cubaan daripada musuh-musuh agama Islam. Ya, musuh agama Islam ini, musuh kita orang Islam ini sebenarnya ada 5. Musuh orang mukmin ini ataupun musuh orang Islam itu ada 5 yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih. Musuh yang pertama adalah orang mukmin yang hasad dengki. Orang mukmin ataupun orang Islam yang asi, orang Islam yang derhaka, yang hasad dengki. Ini yang pertama. Yang kedua, musuh orang Islam yang sejati itu adalah golongan orang-orang munafik. Golongan orang-orang munafik. Yang ketiga, musuh orang Islam itu, orang Islam sejati itu adalah golongan kufar, golongan orang-orang kafir. Orang kafir semua selain daripada Islam itu orang kufar, orang kafir. Yang keempat, musuh orang Islam itu yang keempat adalah syaitan. Syaitan memang musuh kita lah, disebut dalam Al-Quran banyak kali. Kalau kita baca malam Jumaat surah Yasin, kita akan jumpa tu, inna syaitan lakum aduwwum mubin. Sungguhnya syaitan itu musuh kamu yang sangat nyata, kata Allah. Musuh orang Islam yang sejati. Musuh orang Islam yang kelima adalah hawa nafsu. Hawa nafsu kita. Hawa nafsu kita anak Adam ini. Kita semua ni ada hawa nafsu. Cuma tidak sama labelnya, tidak sama tingkatannya. Ini pun Allah sebut dalam Al-Quran, innan nafsa la'ammaratun bisu'. Sungguhnya nafsu itu sangat mengajak kamu berbuat jahat. Nafsu ini sangat mengajak manusia itu berbuat jahat, terutama orang-orang yang ingin beramal ibadah, beramal saleh, orang-orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka nafsu tidak suka, ya. Nafsu tidak suka kepada kebaikan. Nafsu suka kepada kejahatan, dan nafsu ini ada tingkatan. Kata para ulama di dalam kitab, nafsu itu ada 7 tingkatan. Daripada nafsu yang paling bawah sampai nafsu yang paling atas, nafsu yang paling baik. Nafsu yang paling rendah adalah nafsu ammarah. Nafsu yang paling rendah adalah nafsu ammarah. Ya, seperti tadi ayat Quran, innan nafsa la'ammaratun bisu'. Sungguhnya nafsu itu sangat mengajak pada kamu berbuat jahat. Nafsu ammarah ini adalah nafsu orang-orang kafir jugalah. Ya, nafsu ammarah sentiasa mengajak manusia itu berbuat jahat, membuat kemungkaran, ya, membuat kemaksiatan dan macam-macam lagi. Sebab nafsunya belum terdidik. Nafsunya belum terdidik dengan iman. Nafsunya belum terdidik dengan ilmu yang dia dapat, dengan amal yang dia buat belum terdidik. Ya, lagi-lagilah orang kafir, siapa didik mereka? Hanya Islam sahaja yang dapat memimpin manusia ini. Kerana kita pun faham hanya Islam adalah agama yang sebenar. Innad dina indallahil Islam.
Sehingga agama yang sebenar dan agama yang Allah ridai adalah agama Islam. Selepas nafsu ammarah adalah nafsu lawwamah. Nafsu lawwamah ini adalah nafsu orang Islam yang telah mula berjinak-jinak dengan agama. Sudah mula sembahyang, sudah mula berpuasa, ya. Yang amarah tadi itu langsung, kadang-kadang sembahyang pun tidak, puasa pun tidak. Orang berpuasa di bulan Ramadan, dia makan saja, standby, ya, di rumah dia banyak makanan. Dia tak takut dengan kemurkaan Allah, dengan larangan-larangan Allah, dia tak takut. Sebab dia nafsu amarah, ya, nafsu yang belum terdidik, ya, dia suka bermaksiat. Kemudian nafsu lawwamah ini tadi nafsu yang sudah mula mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi nafsunya masih lemah. Nafsu masih lemah, nafsunya belum kuat lagi untuk mengekang maksiat 100%. Ini nafsu lawwamah ini. Kemudian dia beramal ibadah lagi, dia beramal salih lagi, dia mendekatkan diri dengan Allah lagi, terus mujahadatun nafsi lagi, ya, bermujahadah lagi, terus menerus, maka Allah tingkatkan lagi nafsunya kepada nafsu mulhamah. Nafsu mulhamah ini nafsu yang mula sudah dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dia beribadah juga kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi pada masa sama dia juga tidak dapat melawan nafsunya, masih juga melakukan maksiat walaupun sedikit. Tetapi ketika dia melakukan maksiat, dia rasa menyesal. Orang nafsu mulhamah ini ketika dia melakukan dosa, dia rasa menyesal. Menyesal dia, sedih dia, ya Allah, aduh, menyesal aku ya Allah melakukan dosa ni. Aku tidak mau melakukan dosa ni. Menyesal, tapi dia tak dapat lawan hawa nafsunya kerana imannya masih lemah. Dia tak dapat lawan hawa nafsunya kerana imannya masih lemah. Jadi setiap kali dia melakukan dosa, dia rasa menyesal. Ya, dia rasa menyesal. Asal melakukan dosa menyesal. Dia tahu itu dosa, dia tahu itu hukumnya haram, tetapi imannya lemah, tak dapat dia kawal. Akhirnya dia pun melakukan dosa dan maksiat. Tapi lepas itu dia menyesal, dia bertobat. Ini okey. Orang yang buat kesalahan, kemudian dia bertobat kepada Allah, ada harapan Allah redai dia, sebab dia rasa bersalah sebagai hamba Allah. Kemudian nafsu seterusnya adalah nafsu yang Allah ridai, dan nafsu ini adalah nafsu orang-orang saleh, nafsu orang-orang selamat. Nafsu yang keempat ini, setelah nafsu mulhamah, dia bermujahadah, melawan hawa nafsu, beribadah, berzikir, baca Quran, berbuat baik dan sebagainya, bersihkan hati, kata ulama, dia bersihkan hatinya lagi, maka meningkatlah makam nafsunya ke tingkatan yang keempat. Inilah makam yang selamat, kata para ulama. Makam yang selamat, ya, sesuai sekali dengan surah Al-Fajr yang kita baca. Ya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kan kita biasa dengar tu, kan? Wahai nafsu yang tenang, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila, kembalilah kepada Allah, ya, dengan Allah ridai. Kembalilah kepada Allah, Allah ridai, dan kita meridai Allah dan Allah meridai kita, dan masuklah ke golongan hamba-Ku yang saleh, dan masuklah ke dalam surga-Ku, kata Allah. Nafsu mutmainnah, nafsu yang tenang. Ini kebiasaannya nafsu peringkat orang-orang saleh. Orang saleh, ya, nafsu ni selamat insya-Allah. Nafsu yang kelima adalah nafsu radiyah. Nafsu radiyah. Lah, ini nafsu orang-orang yang hebat-hebatlah. Nafsu para wali Allah, dan nafsu yang terakhir itu adalah nafsu para nabi, para rasul. Iman mereka ni makin lama makin naik, iman makin lama makin naik. Bukan turun. Iman kita orang awam ni ada turun, ada naik, ada pasang surutnya. Dengar tazkirah, dengar kuliah, naik, lepas tu turun, naik turun. Iman kita lemah. Sebab itu kena sentiasa lagi kuatkan mujahadah, sentiasa lagi beribadah kepada Allah sungguh-sungguh, sentiasa lagi beramal ibadah, maka naiklah iman. Tapi iman para rasul dia sentiasa naik. Ya, insya-Allah. Ini sebagai mukaddimah. Ini baru mukaddimah malam ini. Sebenarnya malam ini saya nak buat satu tajuk, bukan ini. Ini mukaddimah. Kerana huraian nafsu ini panjang, ya, makan masa sejam. Tapi ini malam ini kita bawa satu tajuk yang sesuai dengan bulan ini. Bulan ini adalah bulan kemerdekaan, ataupun bulan Malaysia menyambut hari kemerdekaan. Jadi
Berapa lama sudah Malaysia ini merdeka? Sejak 1957 tolak 2022. Jadi umurnya berapa? 65 tahun. Itulah 1957 tolak 2022, 65 tahun. Jadi 65 tahun sudah Malaysia ini merdeka daripada dijajah oleh penjajah. Malaysia ini dulu dijajah oleh penjajah pada 24 hari bulan Ogos 1511. Penjajah yang pertama datang ke Malaysia di negeri Melaka adalah Portugis. Ya, datang ke Malaysia Portugis menjajah negara Malaysia ini. Kalau kita baca sejarah sekarang, mata pelajaran sejarah sekarang ni bukan tidak betul, tapi kata para alim ulama yang pakar sejarah sebenarnya adalah kurang tepat. Kerana alasannya mereka datang ke negara kita ni, Malaysia ini, dengan alasan untuk mencari apa? Mencari rempah ratus. Ditulis itu kedatangan mereka datang ke negara kita mencari rempah ratus. Rempah ratus ni seperti kari, macam-macam lah rempah-rempah tu yang kita masak tu. Persoalannya sekarang kata ulama, orang-orang barat suka ke makan macam itu? Tidak semua yang suka. Lihatlah makanan mereka macam mana, bentuk makanan mereka. Jadi itu bukan tidak ada, itu ada diorang cari, tapi bukan itulah tujuan yang sebenarnya diorang datang ke Asia Tenggara ni, terutamanya Malaysia ini. Kedatangan sebenar penjajah datang ke Malaysia ini adalah semata-mata untuk menyampaikan dakwah agama mereka. Kerana dalam sejarah, kenapa kalau datang ke negara kita ini, kalau mencari rempah ratus, semestinya yang dibawa ini adalah tukang masak, betul kan? Tukang masak yang pakar-pakar masak. Oh, ini bahan-bahan. Tetapi yang dibawa apa? Yang dibawanya adalah padri-padri mereka. Banyak, bukan satu. Untuk menyampaikan dakwah. Akhirnya oleh kerana Islam ini, sebelum datang penjajah ini, Malaysia ini sebelum datang penjajah telah didatangi, tapi bukan penjajah, orang-orang pedagang-pedagang Arab, ya, terlebih dahulu datang untuk menyampaikan Islam. Akhirnya Nusantara ini, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei, Thailand sebagainya telah didahului oleh para alim ulama menyampaikan Islam. Sebab itu ketika Portugis datang menyerang Melaka pada 24 Ogos 1511, mereka telah dilawan oleh nenek moyang kita dulu. Ya, nenek moyang kita dulu. Sebab itu nenek moyang kita ketika penjajah datang ke Malaysia, mereka bukan tidur. Sebenarnya mereka tidak tidur. Ya, nenek moyang kita dulu berjuang habis-habisan. Sebab itu datanglah pahlawan-pahlawan Melayu seperti Datuk Bahaman, ya, Tok Janggut, Mat Kilau dan sebagainya. Mereka ini mempertahankan Islam ketika itu, mempertahankan akidah daripada diperkotak-katikkan oleh penjajah-penjajah ketika itu. Jadi alasan sebenarnya orang-orang penjajah datang ke negara kita ini bukanlah sebab rempah ratus. Memang ada jugalah diorang cari sebagai untuk mengelabui mata orang-orang Islam di Malaysia. Tapi alasan utama adalah seperti mana firman Allah dalam Al-Quran, walan tarda angkal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sekali-kali tidak akan reda orang Yahudi dan Nasrani melainkan kita mengikut mereka. Mereka tidak akan reda. Itu janji mereka. Mereka tidak akan reda. Kemudian 130 tahun Portugis datang ke Melaka, Malaysia ni, ia menyerang Melaka selama 130 tahun dalam sejarah. Setelah itu, setelah kembali, datang pula penjajah lagi yang lain, iaitu pada 1641 orang-orang Belanda pula datang ke Malaysia. 1641 begitu dia menyerang Malaysia begini-gini, dan datanglah pahlawan-pahlawan Islam di kalangan orang-orang Melayu ni, ya. Selepas itu kembali Belanda, datang pula British pada tahun 1786, datang pula menyerang Malaysia ni. Kenapa diorang serang Malaysia dan negara-negara Asia? Kerana itulah untuk menyebarkan, yang paling utama menyebarkan dakwah mereka. Ya, mereka menyebarkan dakwah mereka. Sebab itu ada orang-orang Yahudi berkata, pendeta-pendeta Yahudi berkata, mereka tidak akan makan dan minum selagi mereka tidak dapat menguasai Asia ini. Dia punya pendeta-pendeta hebatnya, sampai tidak mau makan dan minum, berdakwah menyampaikan ajaran mereka, berjuang menyampaikan ajaran mereka. Tetapi Allah Subhanahu wa taala pelihara Malaysia ini, negara kita tercinta, termasuk Asia ini, ya. Mereka kembali, datang pula orang Jepun pada 1941.
datang lagi penjajah. Tak habis-habis penjajah. Mengikut sejarah lebih kurang 400 tahun penjajah datang ke Malaysia ini. Tapi sekarang alhamdulillah, pendek cerita, negara kita sudah merdeka. Ya, negara kita sudah merdeka dari penjajahan ya British, Belanda, Portugis dan sebagainya. Ya, sebab itu kalau orang suka bola sepak, suka menonton bola sepak, dia kata, alah, kalah saya punya tim oleh Portugis 1-0. Kita katakan sama dia, kau kalah sekali. Kami dulu 130 tahun bertarung dengan Portugis, tetapi bukan Ronaldo lah. Ini nek moyang Ronaldo. Alfonso di Albuquerque, tak silap saya namanya, yang menyerang, yang mengetuai menyerang Malaysia ketika itu. Jadi kita sekarang sudah bebas, alhamdulillah, merdeka dari segi penjajahan fizikal. Kita umat Islam di Malaysia sudah merdeka dari penjajahan berbentuk fizikal. Apakah itu sudah cukup? Mengikut pandang Islam, menurut para ulama, belum cukup lagi. Seperti mana yang saya sebut tadi, nafsu-nafsu itu ya, belum cukup tuan-tuan. Kenapa? Kerana hakikat kemerdekaan yang sebenar bukan itu, kata para alim ulama. Hakikat kemerdekaan sebenar bukanlah kerana kita bebas dari penjajah datang ke Malaysia ini, bukan. Tetapi hakikat kemerdekaan yang sebenar adalah yang pertama, akidah kita bebas, akidah kita, iman kita bebas daripada akidah yang salah, daripada akidah yang sesat. Di akhir zaman ini bermacam-macam pahaman yang datang menyerang umat Islam. Di akhir zaman ini bermacam-macam pahaman yang menyerang umat Islam. Jadi iman yang lemah, ilmu yang lemah mudah goyah, mudah hilang pedoman bila datang pahaman-pahaman ini. Ya, yang datang menyerang umat Islam di akhir zaman. Sebab itu yang dikatakan ulama, yang pertama yang dikatakan hakikat kemerdekaan itu adalah akidah kita bebas daripada ajaran-ajaran yang salah. Ya, pahaman-pahaman yang salah yang silih berganti, yang merosakkan umat Islam itu sendiri. Dan pahaman yang sebenar adalah pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Selain daripada itu, pahaman itu tertolak. Ya, kerana kata Nabi dalam hadis yang lain daripada Auf bin Malik radhiyallahu an, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi la taftariqanna ummati ala 73 firqah, wahidatun fil jannah wa 72 fil nar." Qila ya Rasulullah, man hum? Qala al-jamaah. Daripada Auf bin Malik radhiyallahu an, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya, dan demi jiwa Muhammad berada di tangannya, akan berpecah umatku kepada 73 golongan. Satu kumpulan saja akan ke syurga, dan 72 kumpulan lagi akan dimasukkan ke dalam neraka. Sahabat bertanya, wahai Rasulullah, siapakah mereka? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, al-jamaah. Hadis riwayat Ibnu Majah. Kata Nabi, semuanya masuk neraka kecuali satu. Kata para sahabat, apakah yang satu itu ya Rasulullah? Kata Rasulullah, mereka yang mengikuti sunnahku dan sunnah sahabatku, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hati-hati tuan-tuan. Sebab itu kita kena perlu belajar ilmu, terutama ilmu tauhid ataupun ilmu usuluddin ataupun ilmu aqaidul iman ataupun ilmu tauhid yang mengisahkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian merdeka menurut Islam yang kedua adalah merdeka yang mana hati kita bebas daripada godaan hawa nafsu. Hati kita ni terbebas daripada godaan hawa nafsu. Kenapa tuan-tuan? Hujahnya kata ulama begini, kalau kita tidak dapat memerangi orang kufar ni, kita mati. Memerangi orang kufar, kita mati, kita meninggal dunia. Kita tidak dapat bunuh kufar, tetapi kita masih beriman, beramal saleh, kita masih selamat masuk syurga. Kita tidak berdosa. Sebab walaupun kita kalah dengan kufar, yang musuh-musuh zahir ni kita kalah, lawan dia lebih kuat dari kita, tapi kita ketika kita mati dalam keadaan beriman, mati mempertahankan akidah, mati syahid kita.
Tetapi kalau seseorang itu tidak dapat melawan hawa nafsunya dalam hati, ya, dia mati dalam keadaan nafsu ammarah, maka belum pasti dia selamat. Belum pasti dia selamat. Kerana nafsu ammarah ini akan melahirkan apa? Sifat-sifat mazmumah ataupun sifat-sifat yang terkeji, seperti sombong, riya, hasad dengki, pemarah, pendendam, cinta dunia, cinta wanita, gila harta dan sebagainya. Macam-macam gila. Maka kenapa? Kerana hatinya tidak terdidik, hatinya tidak bersih. Maka hati yang bersih itu akan melahirkan sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang kotor, yang tidak baik, yang mana orang suka, orang tidak suka. Sifat-sifat mazmumah ini orang tidak suka. Betul tidak? Contoh, kita suka ke orang tu sombong, kita tidak suka. Sombong, yang bungkak, kita ego, kita tidak suka. Kerana itu sifat mazmumah. Orang itu kedekut, sampai istilahnya kedekut tahi hidung masin, kan? Orang suka ke kedekut tahi hidung masin. Apa istilahnya? Tahi hidung tu masin. Pernah dirasakan tahi hidung tu? Wallahu a'lam lah. Itu mana orang suka kedekut. Bila time-time ada pungutan derma tak mau bagi sumbangan, 1 sen pun haram, dia kata aku bagi sumbangan. Orang suka ke orang yang kedekut? Orang tidak suka. Ya, begitu juga kalau orang tu pemarah, cakap sikit marah. Tanya apa kabar? Apa ni? Marah saja kerjanya. Tidak boleh disentuh sikit marah. Kerana hatinya ada sifat mazmumah. Orang suka ke orang sifat pemarah ni? Kita tidak suka, tuan-tuan, kerana itu akhlak yang buruk, akhlak yang tidak baik. Kita suka orang tu lemah lembut, kita suka orang tu penyayang, pemaaf, kita suka orang itu rajin bersedekah, ya. Kita suka orang itu tidak sombong, merendah diri. Itu kita suka. Kerana akhlak itu ibarat bunga. Bunga kan, orang bunga manapun orang suka, orang manapun orang letak orang suka. Laki-laki suka, perempuan pun suka bunga. Siapa sini yang tidak suka bunga? Semua suka bunga. Lagilah kalau bunga tu cantik kan, disusun wangi. Bunga tai ayam pun orang suka. Laki-laki suka, perempuan pun suka. Namanya tai ayam, tapi cantik. Nah, jadi akhlak ini semua orang suka, tuan-tuan. Tapi kalau akhlak yang tidak bagus, orang tidak suka. Jadi kalau hati kita tidak terdidik tadi, iaitu tidak dapat memerangi musuh batin kita, iaitu hawa nafsu, maka akan melahirkan sifat mazmumah. Maka akhirnya rosaklah masyarakat ini, bergaduhlah masyarakat ini, ketagihan syakbulah masyarakat ini, ketagihan dadalah masyarakat ini. Kenapa? Ada sifat mazmumah di hatinya. Hari-hari yang dipikirnya syabu. Kenapa? Hatinya kotor. Mau misap dada, isap syabu, itu saja. Kenapa? Hatinya kotor, ada sifat amarah. Macam-macam lah dibuat. Minum arak lah, berjudi lah. Itu sifat amarah. Tetapi kalau sifatnya bagus, hatinya bagus, dia dapat lawan hawa nafsu, maka Allah akan lahirkan di hatinya sifat-sifat yang baik. Ya, sifat-sifat mahmudah dipanggil. Mahmudah, sifat-sifat yang terpuji, akhlak yang baik. Ya, pemaaf, pemurah, pengasih, penyayang, suka bersedekah, suka tolong orang, ada duit sikit menderma ke masjid, ada duit sikit buat cantikkan masjid. Orang suka, kan? Ditanya apa kabar? Kabar baik, senyum, mesra, cantik. Suka tolong orang, ya. Tidak suka buat maksiat, tidak suka bergaduh, suka mengalah. Apalagi bertumbuk, tidak suka bergaduh, tidak suka. Maka dia akan selamat. Jadi kalau kita mati dalam keadaan begitu, insya-Allah kita akan selamat besok. Kita akan selamat. Jadi orang saleh, rajin beribadah. Orang yang hatinya bersih, ada sifat mahmudah, rajin beribadah, kuat sembahyang, kuat baca Quran, kuat berzikir. Nah, begitu. Tetapi kalau orang hatinya tidak baik, maka dia tidak rajin beribadah. Jangankan datang hari Jumaat, setahun sekali pun susah datang ke masjid. Kalau datang setahun sekali, solat hari raya 2 kali, pun alhamdulillah, ini setahun seumur hidup tidak pernah datang. Kerana dianggapkan bahawa dunia ini selama-lamanya. Dunia ini akan kekal abadi. Dia sibuk dengan dunia, lupa di akhirat. Tiba-tiba Allah tarik nyawanya. Sebab di akhir zaman ni banyak kematian mengejut. Dikatakan di akhir zaman banyak kematian mengejut. Mautul faja'ah, kematian yang tiba-tiba, kematian tiba-tiba. Ya. Di saat dia tidak bersedia, dia meninggal dunia. Di saat dia tidak sempat beribadah, dia meninggal dunia. Di saat dia memandu eksiden, di saat menunggang motosikal kemalangan. Nah, tuan-tuan, cuba tak fikir, kalau kita kembali kepada Allah, tidak ada bekalan kita bawa.
akan berlaku penyesalan di alam barzah yang tidak dapat ditanggung. Penyesalan itu subhanallah luar biasa. Kalau dikatakan ulama, kalau kita mendengar suara jeritan orang dalam kubur menyesal itu, maka niscaya semua penghuni bumi ini akan pingsan mendengar teriakan orang penyesalan di alam kubur. Menyesal, ya Allah bangkitkan aku semula, aku ingin beramal ibadah ya Allah di bumi ini walaupun sesaat. Aku ingin bersedekah ya Allah, aku ingin salat ya Allah, aku ingin baca Quran ya Allah walaupun sekejap. Tetapi sudah terlambat, nasi sudah menjadi mistang. Nasi sudah menjadi mistang, bubur. Bila nasi sudah jadi bubur apa lagi? Nasi goreng susah sudah. Susah dimakan campur garam sajalah. Tapi bubur sudah. Begitu tuan-tuan kalau kita meninggal. Sebab itu hakikat kita ini, hakikat kehidupan manusia pasti mati. Pasti mati. Bila kita mati besok, yang paling penting adalah amal kita, iman kita mesti sah. Akidah kita mesti sah, akidah ahli sunnah jamaah. Dan pahaman kita, pahaman yang baik, kita beramal ibadah dengan baik, maka kita akan selamat. Jadi sebab itu hendaklah kita menjadi hamba Allah. Jangan, yang dikatakan kemerdekaan itu kita menjadi hamba Allah sebenarnya. Hakikat kemerdekaan kata para alim ulama menjadi hamba Allah yang sebenar, bukan menjadi hamba manusia. Ada satu sejarah sebagai penutup pada malam ini. Seorang sahabat juga, yaitu Panglima Sa'ad bin Abi Waqqas. Panglima Sa'ad bin Abi Waqqas ini dia ada panglima. Sa'ad bin Abi Waqqas ini panglima, kemudian dia ada orang-orangnya. Namanya Rabi' bin Amir. Rabi' bin Amir ketika ditanya oleh Panglima Rustam, dia pun bertemu dengan Raja Parsi, ya. Panglima Parsi nama itu Rustam. Ketika bertemu dengan Panglima Parsi sebelum datang jumpa Raja Parsi, dia katanya, "Apakah arti kemerdekaan?" Kata Panglima Parsi itu, "Apakah arti kemerdekaan?" Dia kata apa? "Kami adalah kaum yang dibangkitkan oleh Allah untuk membebaskan manusia dari penghambaan kepada sesama makhluk menuju kepada penghambaan kepada Khalik, yakni Allah, penciptanya seluruh alam. Kemudian membebaskan manusia dari sempitnya dunia ini kepada menuju luasnya akhirat. Kemudian ketiga, dan membebaskan manusia dari kezaliman kepada keadilan Islam." Inilah ucapan sahabat Rabi' bin Amir, menyebabkan Panglima Parsi itu yang bernama Rustam menggigil ketakutan, menggigil hebatnya panglima-panglima Islam ketika itu, ya, karena mereka sebenarnya ingin membebaskan manusia dari penghambaan kepada sesama manusia. Maknanya membebaskan diri kita ini daripada penghambaan sesama manusia yang menyebabkan kita takut sangat. Maka ketika itulah Islam di zaman Sayyidina Umar dapat memerintah 2/3 dunia kerana kehebatan tenteranya, kekuatan tenteranya, tuan-tuan. Ya, jadi hakikat sebenarnya kemerdekaan itu menurut Islam adalah yang pertama merdeka akidah kita daripada segala ajaran yang salah ataupun ajaran sesat. Yang kedua adalah merdeka diri kita daripada hawa nafsu yang sangat mengajak manusia pada jalan kejahatan. Maka ketika itulah umat Islam itu akan jadi umat Islam yang mulia dan insya-Allah akan selamat di dunia dan selamat di akhirat. Sekian, wabihi wallahu alam. Ya, yang benar itu datang kepada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata, ya. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini dapat memberi manfaat terutama kepada diri saya sendiri dan juga kepada tuan-tuan yang mendengar tazkirah ringkas pada malam ini, ya. Kita akhiri dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.